Ama, belum masuk lagi? Siapa nak bacakan doa? Hai teacher. Ha, Ama. Wah, Ama. Hari ni hari koko ke? Awak pakai songkok ke apa tu? Tak adalah. Hmm. Okey. Bacakan doa. A'udzubillahi minasyaitan. Baca doa teacher. Ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alright. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Terima kasih, Ama. Okey, kita mula. Teacher dah share kan? Dah nampak kan? Nampak teacher. Okey. So, kita akan teruskan kepada exercise. Okay. So, boleh refer terus buku modul Buku surat 168. Okay. Subtopic 3.3, Application of Exothermic and Endothermic Reactions. Okay, exercise 1. The table below shows some properties of various chemicals used as fuel. So, kat sini dia dah bagi dalam jadual. 5 types of fuel. Ada hydrogen, ethanol, kerosene, petrol, natural gas. Alright. Okay. Question yang pertama, dia minta what is mean by fuel value. Okay. What is mean by fuel value? So the answer is, fuel value is the amount of heat released when 1 gram of fuel burns completely. The unit is kilojoule per gram. Yang ni dah tuliskan jawapan ni kan? Dah tahu kan? Okay, kita pergi yang seterusnya. Hydrogen has fuel of 142.5 kilojoule per gram and ethanol has fuel value of 30 kilojoule per gram. So both ethanol and hydrogens are fuel that is used in transportation. Okay, between hydrogen and ethanol, which fuel can be used as rocket propellant into the space? Give reason for your answer. So jawapannya apa antara hydrogen dengan ethanol? Yang mana kamu pilih? Hydrogen. Okay, good. Hydrogen. Okay, hydrogen. Why? Because hydrogen produce the highest fuel value compared to other fuels. Okay, hydrogen burns in air to produce steam which does not pollute the environment. Right? So kita lihat hydrogen has fuel of 142.5 compare dengan ethanol 30 only. Right? So kita nampak kat sini hydrogen produce the highest fuel value. Okay, so kita akan pilih hydrogen sebagai fuel untuk roket. Next. Okay, the diagram below shows the process to produce another type of fuel. Okay, so kat sini adalah proses di mana berlakunya fosil tadi berubah menjadi petroleum. Okay, petroleum. Name 3 types of fuel that can be produced from the process above. Okay, so dia nak 3 jenis 3 jenis bahan api. So the answer is petrol, kerosene, natural gas. Ni adalah pecahan-pecahan petroleum tadi. Dia boleh dipecahkan menjadi bahan yang lain. Boleh Selain daripada petrol, kerosene, natural gas ni kita ada diesel, kita ada apa lagi? Nafta. Itu adalah contoh-contoh Okay, next. State 2 disadvantages of using this type of fuel. Okay, 2 kelemahan Okay, pertama, non-renewable. Okay, tidak boleh diperbaharui. Dan yang kedua, production process of fuel costs a lot of money. So tu
kekurangan ataupun kelemahan ya menggunakan jenis bahan api yang dinyatakan tadi. Okay, yang ketiga, fuel that has been extracted from plants and crops is known as a biofuel. Is biofuel production better than fuel above? Justify answer. Okay, or fossil fuel is better. Okay, so justify answer. Production of biofuel destroy crops and plants to obtain sugar. This will affect the climate change, land and many more. Right? Okay, next. Okay, kita nak lihat structure questions. Number 1, the diagram below shows the apparatus setup for an experiment to determine the heat of displacement of silver. So ni gambar ajar dia. Dia masukkan excess of copper powder. Okay, we use plastic cup. Okay, so dalam ni kita ada 100 cm3 of 0.5 mol per decimeter cube silver nitrate solution. Okay, so bila copper Cu, Cu, react with silver nitrate. Silver, argentum lah, Ag. Nitrate, NO3. NO3. Okay. So, hasil tindak balas nanti, dia ada perubahan haba. Okay, kita lihat yang pertama. Initial temperature of silver nitrate solution, suhu awal dia 20. Highest temperature of the mixture of product. So, bila ditambahkan dengan copper powder ni tadi, dia kacau. Okay. Kemudian, bila dia nampak larut, dia tambah lagi. Sampailah berlebihan, maksudnya dah tak nak larut dah. Kemudian dia lihat suhu paling tinggi, highest temperature dia mencecah 40.5. Okay, given specific heat capacity of solution 4.2 joule per gram per degree Celsius, density 1 gram per centimeter cube. So soalan yang pertama, what is mean by heat of displacement in the experiment? Okay, kamu dah buat ke? Okay, maksudnya ialah heat release when 1 mole of silver is displaced from silver nitrate solution by copper. Okay. So, untuk B, state 3 observation in the experiment and the reason for each observation. So, dia nak 3 pemerhatian dan juga sebab. Okay. Jawapan. First, grey solid is deposited because silver metal is displaced by copper from silver nitrate solution. Okay, so kita akan dapat grey solid. So macam mana boleh dapat grey solid? So kita ada silver nitrate tadi, Ag, NO 3 plus Cu. Kita dapat Cu NO3 plus Ag. Alright. So nanti kamu akan lihat argentum tu disesarkan. So pemerhatian kita, argentum ni kan dia ada warna silver ataupun grey. So grey solid deposited because silver metal, this one silver metal is displaced by copper. Okay, this one copper. Okay. Yang kedua, number 2, colorless solution turns blue because copper 2 ions is produced. Okay, this one is copper metal. This one is copper 2 ion, Cu2 plus. Sebab dia dalam bentuk aqueous, Cu2 plus. Copper metal ni warna perang kan? So bila dia jadi colorless, bila dia larutkan dalam solution, dia dapat copper 2 ions. So copper 2 ions ni warna biru. So colorless solution, this one from colorless turns blue because copper 2 ion is produced. Okay, pemerhatian yang kedua. Yang ketiga, kita dapati suhu meningkat tadi kan?
Suhu awal dengan suhu akhir berbeza. So the thermometer reading rises or the container becomes hot. Okay, warm because heat is released to the surrounding. So the reaction is exothermic. So 3 pemerhatian untuk eksperimen ni Okay, jelas Kemudian next. Kenapa pakai plastic cup? Selain plastic cup, kita boleh guna polystyrene cups. Okay, kenapa? To reduce heat loss to the surrounding. Okay, kita nak kurangkan pembebasan haba ke persekitaran Okay, next. Write the ionic equation for the reaction. Tuliskan persamaan ion. Okay, Cu plus 2Ag plus. Okay, macam mana boleh dapat? So, ni mesti berdasarkan persamaan penuh tadi. Okay, so daripada Cu plus Ag nitrate dapat Cu plus Ag. Okay, so kita balancekan persamaan. Nitrate kat sini ada 2, so kita letak 2 kat sini. Cu 1, okay, kemudian Ag jadi 2, so kita letak 2 kat sini. So apa yang kita perlu buat ialah kita akan potong So kat sini Cu saja. Ni ada 2Ag plus 2NO3 minus. Okay. Kemudian kita ada aqueous dia ada ion lah. Cu2 plus NO3. Okay, ada 2 kat sini, means tak boleh letak 2 kat situ. Kemudian tambah dengan 2Ag. Lepas tu kita akan potong yang sama. Potong. Yang tinggal cuma Cu 2Ag plus, Cu2 plus dan juga 2Ag. So kita dapat ionic equation. Cu plus 2Ag plus dapat Cu2 plus 2Ag. Okay, jelas Okay, next. Based on the information given in the experiment, calculate change in temperature. So kalau dia minta change in temperature means dia minta kita cari theta. Okay, dia minta kita cari theta. Simbolnya ialah macam ni lah, theta So, theta ialah suhu akhir tolak dengan suhu awal ataupun the highest tolak dengan lowest. Okay. 40.5 minus 20. So, kita akan dapat jawapannya 12.5 degree Celsius. Okay, 12.5 degree Celsius. Next. Soalan yang kedua, the heat given out in the experiment, haba yang dibebaskan. Q. Ini dalam fizik kan? Q equal to MC theta. Okay, so kita nak guna M yang mana? M tu mass. Mass yang mana? Kita akan guna mass yang mana ni? Sekejap. Kita akan guna mass hasil Density. Hasil density. Okay, hasil daripada volume tadi kita darabkan dengan density. Okay, volume dia berapa? Tak berani. Selalu macam ni. Sekejap geramnya. Okay. So the heat given out tadi sepatutnya kita kira Q equal to MC theta. So this is M, this is C, this is theta. Okay, so M ni dapat daripada volume tadi, volume of silver nitrate tadi. Okay, isi padu larutan silver ataupun argentine nitrate tadi 100. So 100 cm padu, macam nak tukar jadi mass? Okay, kita darabkan dengan density. Okay, density. So kita balik dekat soalan tadi. Okay, kat sini nampak dia bagi density 1 gram per centimeter cube.
Okay, so nampak kat sini ada volume. Dia tak ada bagi mass. Okay, dia tak ada timbang apa-apa pun. Dia tak ada bagi mass pun. So macam mana kita nak nak kira Q, MC theta tadi? So M kat sini kita akan tukarkan isi padu larutan ni kepada jisim. Okay, caranya ialah kita akan darabkan 100 cm padu ni, kita darabkan dengan ketumpatan density 1 gram per dengan sentimeter cube. Okay, sentimeter cube dengan sentimeter per cube. Potong. So kita akan dapat 100. 100 darab dengan 1 gram, kita dapat 100 gram. Faham Okay. So 100 gram darabkan dengan 4.2. Ni adalah heat capacity of water, of solution, sorry. Dapat 4.2, so darabkan dengan theta 12.5. So kita akan dapat heat given out. Haba yang dibebaskan 5,000 5,250 joule. Okay, jelas Okay, next. Okay, the heat of displacement of silver. So kalau tadi heat given out, ni heat of displacement. Maksudnya dia minta kita cari data H. Okay, bila kita nak buat data H, kita kena tahu nilai Q. Bahagikan dengan X. X tu apa? Q tu ialah heat given out tadi. X tu ialah number of mole. Okay. So kena tahu berapa bilangan mole lah sebab kita nak bahagi dengan bilangan mole. Okay. Next. Ya, kenapa Daus? Oh, okay Daus. Oh, ya ke? Kesian Daus. Botol susu. Okay. Baik, kita lihat kat sini. Okay, macam mana kita nak kira heat of displacement? Number of mole equal to MV per 1000, MV over 1000. So M kat sini M besar. M besar ni maksudnya molarity. Okay, V for volume. So kita masukkan nilai molarity dengan volume tadi, bahagikan dengan 1000. So kita akan dapat number of mole untuk silver nitrate. So kita dapat bilangan mole, kita boleh buat perkadaran. Okay. So kita nampak kat sini from the equation. Okay, 2 mole of argentum ataupun silver nitrate produce 2 mole of Ag. Ni macam mana boleh dapat ni? Ni based on equation. Alright? Based on equation. So kalau persamaan salah, automatik kamu nak buat from the equation pun semua jadi salah. So kena mahir membuat persamaan seimbang. Okay, 2 mole of silver nitrate produce 2 mole of silver. So kalau lah kat sini kita dah kira dapat untuk silver nitrate. So berapa untuk Ag? So kita buat 0.05 mole of silver nitrate produce 0.05 mole of silver. Sebab kita nak cari heat of displacement of silver. Nama pun haba untuk penyesalan. So kita nak cari untuk silver. That's why kita kena buat ni from the equation. Sebab kita tak cari bilangan mole argentum lagi. Kita baru cari bilangan mole untuk AgNO3. That's why dalam calculation kena tunjuk ini. Tak tunjuk hilang satu markah. Sebab macam mana kamu nak tahu bilangan mole silver 0.05? Akan tiba-tiba terus keluar 0.05 kat sini kan? Betul tak? Jadi kena ada tunjuk from the equation ni tunjuk ratio. Okay, ataupun comparison. Boleh So kita dapat kira heat of displacement. So negative sign ni untuk exothermic. So kita bahagikan dengan Q. Mana datang Q? Q daripada heat given out tadi. Okay. 5250 joule.
Okay, macam mana boleh jadi kilojoule? Sebab kita bahagikan dengan 1000. Okay, sebab unit akhir dia mesti kilojoule. So, kena bahagi dengan 1000. So, you akan dapat 5.250 kilojoule. Kena bahagikan dengan bilangan mol. So, ambil bilangan mol dia 0.05 tadi. So, akan dapat heat of displacement of silver negative 105 kilojoule per mol. Jelas Okay. Oh, lupa nak tambah. Sini kena letak negative sign. Okay. Next. F1. The experiment is repeated using 100 centimeter cube of 1.0 mol per decimeter cube silver nitrate solution and excess copper powder. Calculate the temperature change in this experiment. Baik. Dia gunakan 100 cm cube. Sama kan dengan volume asal? Sama. Okay. Cuma yang bezanya ialah dia gandakan molarity. Dia gunakan 1.0. Yang asal tadi 0.5. Okay, ni lebih pekat. Okay, kemudian sama excess copper powder. Calculate the temperature change in temperature change means dia minta kita cari theta. Betul? Okay, next. Baik. First kali, kita dah ada N, kita dah ada volume, kita boleh cari mole. So, write down number of mole of silver ion. Right, silver ion. So, kita dapat N per 1000 dapat 0.1 mole. Okay, so number of mole of silver displaced 0.1 mole. So temperature change theta. Okay, so theta kita akan dapat ni lah. Dia guna formula yang sama tadi, Q equal to MC theta. So letak theta ke depan. So Q equal to over Q over MC. Okay? Q. So darabkan pula dengan ni. Mana tadi? Okay. Nampak kat sini ada ni? 105,000 105,000 joule. Mana kamu dapat ni? Dapat daripada mana tadi? Eksperimen tadi So, sekarang ni kita dah dapat theta. Ini apa tu? Sekejap So, kejap daripada theta H. So, sama dengan Q equal to X. So, X tadi ialah number of mole. Theta H tu adalah nilai haba pemendakan yang kita dapat tadi haba penyelesaian. Kat sini tadi. Okay. So nampak kat sini kita terdapat data H. Kita dah dapat data H. Okay. So sekarang ni kita nak cari theta yang baru. Okay. Kita nak cari theta yang baru. So formula dia jangan lupa data H sama dengan Q over X. X tu number of mole. Q tu ialah untuk heat given out. Betul? Okay. So sekarang berbalik kepada yang tadi. Okay. So kita nak cari theta. Okay. Nak cari theta. So kita ada theta H equal to MC. MC theta over X. So kalau nak cari theta saja, kita tukar pusing-pusing So dia akan jadi theta H darabkan dengan X over MC. Boleh? Okay. So theta H tadi 105,000 joule
Kemudian kita ada mol yang baru. This one X tu mol Mol yang baru, this one 0.1 mol. Letakkan kat sini. Okay. Perkan dengan MC. M tu mass, C capacity, specific capacity 4.2. So kita akan dapat a new temperature. Temperature change dia 25.0 degree Celsius. Okay. Explain why this change of temperature is different from the in E1. Kenapa beza dengan E1? Okay. So jawapannya okay, the number of mole of silver displaced is double. Okay. Hujan kurang terganggu sikit bunyi. Okay, the number of mole of silver displaced is double, hence amount of heat energy released is also double. So the amount of heat energy which is double is used to increase the temperature of the same volume of solution. So the increase in temperature of the solution also double. So ni dia punya explanation lah. Okay. Next. Boleh cikgu teruskan? Dengar lagi ke suara? Dengar, teacher. Yeah. Okay, next. The question number 2. Experiment 1 is carried out to determine the heat of neutralization between strong acid and strong alkali. 50 cm³ of 0.5 mol per cm³ sodium hydroxide solution is poured into a plastic cup and the initial temperature is recorded. Okay, 50 cm³ of 0.5 mol per cm³ nitric acid is then poured into the cup containing the sodium hydroxide solution. The mixture is stirred and heat produced raises the temperature by 3 degrees Celsius. Okay, so kat sini eksperimen 1. Okay, so isi padu dia 50 dengan 50 dah bertambah So dalam ni jadi total dia 100. Okay. So kalau alkali react with acid, so this is neutralization lah. So kita nak cari heat of neutralization. Alright. So next. What is meant by heat of neutralization in the experiment? So the answer is heat released when 1 mole of water from the neutralization between nitric acid and sodium hydroxide solution. Okay, so dia mentionkan larutan yang digunakan. Alright, calculate the number of moles of sodium hydroxide that react with nitric acid. So number of mole. So kita akan guna formula MV per 1000. MV per 1000 The number of mole equal to, so kita ambil lah nilai untuk M dan V. So kita dapat kira bilangan mole dia 0.025 mole. Okay, next. Calculate the heat release in the experiment. Heat release means dia minta kita cari Q. Okay, so formula dia ialah Q equal to MC theta. Okay, so heat release is equal to heat change equal to 100. Itu dia punya mass lah. Specific capacity dan juga theta dia 3 So kita akan dapat jawapan 1260 joule. Okay, jelas Next, boleh cikgu teruskan? Boleh, teacher. Alright. Next. The heat of neutralization for the reaction. So dia minta kita cari heat of neutralization. Delta H. Okay. Nak cari delta H, kena tahu nilai, kena ada negative signs. Kena ada Q over X. Alright. Okay, formula dia, dia punya equation, sodium hydroxide plus nitric acid to produce sodium nitrate and water. Okay, so kita ada
bilangan mol untuk sodium hydroxide 0.025 mol. Nitric acid pun sama, kita kira MV per 1000 kita dapat 0.025 mol, sama Kemudian untuk water ni macam mana kamu dapat 0.025 sebab dia kat sini 1 mol, sini 1 mol, so 1 mol ni pun 1 mol. Jadi samalah bilangan mol ya, 0.025 mol untuk water. Okay, so 0.025 mol of sodium hydroxide react with 0.025 mol of nitric acid to form 0.025 mol of water. Okay, next. The heat change is 100 2060 joule. 100 berapa? 1260 joule. So ni untuk Q. Heat change ni Q. Okay, now kita boleh kira the heat of neutralization. Okay, di mana delta H tadi Q over X. Okay, ada negative sign kat sini. So negative signs and then kita letak 1260 joule over X. X tu bilangan mol untuk water. Okay, 0.025 mol. So kita dapat jawapan negative 50.4 kilojoule per mol. Jelas Okay, next. Ni untuk yang ketiga, okay, yang C. C, write the thermochemical equation. So kalau chemical equation biasa, okay, kita just buat persamaan seimbang lah. Tapi bila ada thermo di depan, so kena ada delta H. Delta H. Okay. Nampak? Ada delta H di belakang persamaan. Sodium hydroxide plus HNO3 acid nitric acid. So kita akan dapat sodium nitrate and water. So letakkan delta H di belakang. Nilainya negatif 50.4 kilojoule per mol. Okay, ni baru dikatakan sebagai thermochemical equation. Kalau lupa letak simbol ni, maksudnya dia dah jadi chemical equation yang biasa. Boleh jelas So kena letak sign ni. Okay, next. Construct energy level diagram for the reaction. Okay, so bila nak buat energy level diagram, kita kena ada arrow lah. Kalau negatif, dia naik tangga ke turun tangga? Turun. Turun tangga. Okay, sebab energi untuk sodium hydroxide, energi untuk reactant lagi tinggi daripada energi produk. Okay, that's why dia macam turun tangga. Okay, energy level dia kena ada ni lah, dilabelkan energy, kemudian turun tangga So kita letakkan produk dan juga reactant tadi dekat tangga-tangga ni, dan juga jangan lupa kita akan letakkan tanda ni. Delta H equal to negative 50.4 kilojoule per mol di bahagian tangga ni. Jelas Okay. So ni cara kita nak buat energy level diagram. So you akan dapati level untuk produk dengan level untuk reaktan berbeza. Okay, reaktan tinggi, produk dia rendah. So dia turun tangga. Okay, next. State two information about the reaction which can be obtained from the above energy level diagram. So ada dua maklumat yang boleh kita dapati daripada rajah tenaga ni tadi, iaitu it is exothermic reaction sebab tangga dia turun. The heat energy of reaction is higher than product. Okay, and then bukan reaction, reactant sepatutnya. Reactant.
reactant is higher than product. Okay, and kita boleh juga dapat 50.4 kilojoule of heat energy is released when 1 mole of water is formed. So kita boleh ambil mana-mana dua je lah. Alright. Boleh? Kita teruskan. Soalan ke seterusnya. E. Sekejap, ma'am. E. Experiment 2 is carried out under the same condition as experiment 1, whereby a 50 centimeter cube of 1 mole per decimeter cube ethanoic acid is added to 50 centimeter cube of 1 mole per decimeter cube sodium hydroxide solution. The temperature of the mixture increased by 5.5 degrees Celsius. So dia bagi theta. Dia tukarkan dengan ethanoic acid. Tadi kita guna nitric acid acid kuat. Ethanoic acid ialah acid lemah, weak acid. This is weak acid. React with sodium hydroxide. This is strong alkali. Okay, this one strong alkali. Alright. So the temperature, okay. So now, kita lihat gambar rajah eksperimen 2. 50 cm cube of 1 mole sodium hydroxide solution and 50 cm cube of 1 mole per decimeter cube ethanoic acid. So they added and then they stir and then they check dia punya temperature. So kita lihat soalannya. Number 1, calculate the number of moles of sodium hydroxide used. So dia minta kita kira number of moles. So MV per 1000, M besar, MV per 1000. Okay, so masukkan nilai M dan nilai V, bagikan dengan 1000, so kita dapat 0.05 mole. Unit jangan lupa tulis Pelajar selalu lupa tulis unit. Tak ada unit tak diterima. Kimia ni dia kerek sikit So dia nak unit 0.05 mole. Next, calculate the heat of neutralization for the reaction between ethanoic acid and sodium hydroxide solution. So highlightkan kat sini dia minta heat of neutralization means dia minta kita cari data H. So nak cari data H kena tahu Q, kena tahu X. Okay. X tu number of mole. Okay. Ataupun N pun boleh. Okay. So sama je. Negative Q over N pun boleh. Okay. Next. Okay. So nak masukkan dalam formula ni, kita kena tahu Q. So kena cari Q. Q tu heat release ataupun heat given out. So Q equal to MC theta. So M tu ialah mass. 50 tambah jadi 100. 100 darab dengan density. Kita akan tukar jadi 100 gram. This one mass dia 100 gram. C sama 4.2, theta 5.5. So kita dapat Q 2310 joule. Okay, tenaga yang dibebaskan ialah 2310 joule. Okay, dah dapat Q. Kat sini dekat yang soalan pertama kita kira number of mole untuk siapa? Kita kira untuk sodium hydroxide. Okay, so now bila kita nak masukkan dalam formula Q over X ni tadi, kita tak boleh simply ambil mole daripada atas. Sebab yang kita kira ialah mole untuk sodium hydroxide. Jadi untuk jawapan yang kedua ni, kita kena mention, okay, kita kena mention mole untuk air. Faham Heat of neutralization ni tadi, dia dah neutralize, dia dapat garam dan juga air. So kita nak tengok bilangan mole untuk air. Okay, so bilangan mole untuk air tu, okay, yang ni pun tak tunjuk. Sepatutnya dia kena tunjuk. Sepatutnya dia kena tunjukkan.
So kat sini ada something yang tertinggal. Nak tulis apa kat sini kelas? Siapa boleh tolong? Hello. Teacher, maybe kena tulis yang based on equation kan? Base yang equation tu. Kena Okay. buat. Okay. Bagi ayat. Bagi ayat. Teacher yang 1 mole of tu yang 1 mole tu. Teacher nak tengok balik equation tadi boleh tak? Yang mana? Ni. Okay. That means 1 mole of ethanoic acid. So kita kena buat persamaan lah kan? Betul. Okay, mari kita buat persamaan dia. Okay, CH 3COOH CH3COOH plus NaOH NaOH. Tak nak keluar. Okay. Sama dengan ni. Kita akan potong. Dan, jadi apa dia? H3COONA CH3COONA. Okay. plus H2O ONA plus H2O. Okay. OH dengan H bergabung dapat H2O. Okay. So kita tengok balance tak persamaan? Balance. Balance kan? Okay. So balance. So kita kat sini kita dapati sini 1 mole. 1 mole. Air pun 1 mole. Betul? Okay. Betul, So je. semua ni 1 mole. 1 mole. Okay. So So dekat sini kita patut tulis apa? From the equation. Sepatutnya kena from the equation 1 mole Of ethanoic acid. Kan nak guna yang ni pun boleh. Yang atas ni tadi. 1 mole of sodium hydroxide. Okay, ataupun nak guna 1 mole of ethanoic acid. Okay lah, boleh lah. Okay, 1 mole of ethanoic acid react with tulisan buruknya. React with 1 mole of 1 mole of sodium hydroxide react with 1 mole of ethanoic acid. So cikgu buat formula je lah Okay. To produce 1 mole of what? 1 mole Natrium. 1 mole of water. Kita tulis yang CHCOOHNA tu. Tak payah. Sebab nanti cikgu tunjuk balik kejap Okay, 1 mole of sodium hydroxide react with 1 mole of ethanoic acid to produce 1 mole of H2O. So kat bawah ni nak tulis apa? So 0. Kat sini, so kita dapat kat sini 0.05 mole. Salin balik. Yang salin balik. Okeylah, salin balik. Dah faham kan? Cikgu Faham. right? Okay. So salin je balik sama ni to produce 0.05 mole of water. Jelas kan kat sini? Jelas Jelas. Okay. Seterusnya bila dah dapat yang ni, barulah
kita boleh buat step yang seterusnya, iaitu dah kena padam balik kat sini. So kita padam balik, tak nampak ni. Habislah teacher. Wabilah. Ish. And show. Kenapa tak boleh padam? Okay. So nanti baru kita boleh buat heat of neutralization. Kita ambil mole of water kat sini. Okay, kita ambil mole of water 0.05 mole. Okay, so cikgu nak jelaskan kenapa kita pakai water. Sekejap, mana tadi? Ni. Oh yo. Okay, kita lihat balik. Dia punya mean. What is meant by heat of neutralization? Kita tak ambil garam Heat release when 1 mole of water. Nampak? So kita highlightkan air. Bila kita nak kira haba peneutralan, kita nak highlightkan air. 1 mole of water. Jelas ke? Jelas. Tapi sebab tu kita tak tengok garam tadi. Okay, so kita bandingkan dengan water. This one. Mole untuk alkali react with dengan mole of acid. Kita tak tengok garam lah, kita tengok water. Boleh? Next. Mana tadi? So from the equation ni ada yang tertinggal lah kat sini yang tadi cikgu dah ajar. So baru kita kira heat of neutralization. Formulanya delta H equal to negative Q over N ataupun over X. So kamu akan dapat jawapannya negative 46.2 kilojoule per mole. Jelas Jelas. Bagus. Okay, next. Ya. Ya. Yang soalan tadi, 5.5 yang theta tu dapat dari mana teacher? Mana? This one ke? Oh, dekat soalan. This one? Oh, I see. Tak nampak. Okay. Ya, teacher. Okay, next. Compare the heat of neutralization for the experiment 1 and experiment 2. Explain your answer. So kita nak compare data H untuk 1 and 2. Experiment 1 and experiment 2. Right, experiment 1 we use strong alkali and strong acid. Experiment 2 kita tukar weak acid and strong alkali. So explain your answer. Ada tak perbezaan dari segi heat of neutralization? Mestilah ada. Okay, so the answer is the heat of neutralization for experiment 1 higher. Okay, sebab dia guna strong acid, strong alkali. Okay, mestilah higher than experiment 2. Okay, and then explain. Nitric acid is a strong acid which ionize completely in water. Ethanoic acid is a weak acid which ionize partially in water. Some of the ethanoic acid still remain in the form of molecules. Some of heat release in experiment 2 during neutralization is absorbed to ionize the molecules of ethanoic acid. Okay, tu reasonnya. Okay, jelas Okay, kita lihat G. Experiment 2 is repeated by adding 100 cm³ of 1 mole per decimeter cube ethanoic acid to 100 cm³ of 1 mole per decimeter cube sodium hydroxide solution. The increase in temperature is still 5.5 degrees Celsius. Explain why. Baik, kelas, eksperimen ni dia ubah pula dengan isi padu yang berbeza. Okay, you nampak kat sini dia gunakan 100 cm³ with 100 cm³. Okay, what about you punya molarity? Adakah molarity-nya dia ubah? Kita lihat eksperimen ni, dia gunakan sama molarity? Okay, molarity yang sama.
Okay. So bezanya cuma volume of water. Okay. So kalau kita change volume, adakah dia punya number of mole akan berubah? Berubah tak number of Berubah mole? teacher. Berubah kan sebab kita guna MV MC data tu. MC data tak, kita guna Bukan, number of mole. Number of mole over 1000. MV over 1000. So kalau M sama tapi V dah berbeza 100 lah, 100. 1 darab 100 bahagi dengan 1000. Kita akan dapat bilangan mol dia 0.1 kan? 0.1 mol. Okey, 0.1 mol. Berbeza dengan awal eksperimen tadi kita guna molarity volume ya, volume dia 50 kalau yang awal tadi. Volume 50, so kalau darab dengan molarity 1, kita akan dapat 0.05. Bila kita tukar, kita tingkatkan volume 100, dia akan dapat double. Bilangan mol dia double 0.1 mol double. Okay. Tapi didapati suhu dia tidak berubah. Okay, kenaikan suhu dia masih sama, theta dia masih sama iaitu 5.5. Why? Theta dia masih sama. Okay, so the answer, the number of mole of water produced is double. Okay, hence amount of heat energy released is double. Okay, the amount of heat energy which is double is used to increase the total volume of solution which is also double. Therefore, Banyak double. therefore the temperature increase remain the same. So tu reason dia kenapa suhu dia tak boleh nak naik double masih sama. Okay, jelas Boleh cikgu teruskan? Boleh? Okay, kita lihat soalan yang ketiga. An experiment was carried out to determine the heat of precipitation between lead-2 nitrate and potassium sulfate. 50 centimeter cube of 0.5 mole per centimeter cube lead-2 nitrate solution was added to 50 centimeter cube of 0.5 mole per decimeter cube potassium sulfate in a plastic cup. The thermochemical equation for the reaction is shown below. Ni dia dah bagi. Dia bagi thermochemical equation. Right, so dia bagi delta H negative 50.4 kJ per mole. You are given specific capacity and density. Okay, kalau dia dah bagi ni maksudnya ada lah tu nak kena guna A. What is mean by heat of precipitation in the experiment? Okay, so apa maksud, apa pendakan bagi eksperimen ini? Heat release when 1 mole of lead-2 sulfate. Lead-2 sulfate ni lah mendakannya PbSO4 semua garam sulfat larut kecuali PCB, P for lead. Lead ni tak larut, dia lah mendakannya, dia lah hero-nya. So apa maksud heat of precipitation? So heat release when 1 mole of lead-2 sulfate is precipitated from the mixing the aqueous solution of Pb2 ions and sulfate SO4 2 minus ion, sulfate ion. Okay, itu maksud untuk apa pemendakan eksperimen ni. State one observation in the experiment. Observation tu apa yang kita boleh nampak masa kita buat tindak balas ni, kita nampak ada mendakan. Okay, dan mendakan tu kita kena nyatakan warna. Okay, so warna mendakan ni warna apa? Kalau cakap mendakan terbentuk sahaja tidak diterima. Green. Kenapa? Kenapa? Dia kata green. Grey solid. Grey. Salah.
Oh, teacher saya tahu apa. Apa dia? Brown? No. Oh, bukan. Bukan. Blue? No. Green? Yellow? Purple? Pink? Colourless. Mana ada colour? Colourless tak nampak. White, teacher, white. Yes, white. Nenek pupu. Colourless dengan white tak beza. Beza. Colourless air masak tu colourless. White tu air susu. Aduh. Amar, Okay, if you don't know the difference between white and colors, Syah, you Go back you single, Syah. Open YouTube. Ada. So kebanyakan garam ni memang warna putih. Ingat kalau warna garam ni memang warna putih. Kecuali beberapa je garam yang ada colour. Hanya beberapa tu je yang kena ingat. Yang lain tu semua putih. Antaranya ada colour tu zinc. Kan ingat lagi tak? Zinc kan warna kuning. Kuning semasa Yellow bila panas, putih sejuk. dia tak banyak pun yang ada colour ni. Copper tu oxide hitam kan. Dia tak banyak. Cuma ingat kebanyakan majoriti garam ni warna putih. Tu kena masuk topik garam pula tu nanti. Okay, kita lihat yang ni dulu. What precipitate is formed? Okay, next. Calculate the number of mole of lead to nitrate. So nak kira number of mole and V over 1000. Formula tu yang sama je, ulang. Okay, so dapat jawapan 0.025 mole. Okay, next. Heat change in the experiment. Heat change means dia minta kita cari Q. So kita tahu MC theta. Alright. So formula equation kita, thermochemical equation. Okay, ni yang daripada soalan ni dia dah bagi. So cikgu salin je balik kat sini. Okay, so kita akan dapati kat sini, kita boleh tahu number of mole awal dia. Okay, kat sini 1 mole. Sini pun 1 mole. Okay. Buruk ni tulisan. Kemudian kita tak tengok ni tau. Kita nak tengok mendakan. So mendakan ni yang mana yang ni? Lactose sulfate. This one. Faham So number of mole of PbSO4. SO4 ke bawah sepatutnya. Okay. 0.025 mole. Mana dapat yang ni? Yang ni daripada atas ni tadi. Daripada atas ni tadi. So kita dah kira number of mole untuk lactose sulfate. Kemudian kita boleh buat from the equation. This one from the equation. Buruk ni terserah tak lah. Okay, so kamu akan tulis kat sini 1 mole of lactose sulfate precipitated. So, ni bukan lah. Suka hati je. So kita terus kira 1 mole of lactose sulfate precipitated heat release is 50.4 kilojoule. Okay, so mana dapat yang ni? Yang ni dapat daripada this one. Okay, daripada data H. Okay, so dia dah bagi heat release dia 50.4 kilojoule. Okay, untuk 1 mole. Sebab kenapa 1 mole? Sebab kat sini per mole. Okay, per mole maksudnya per 1 mole. So kalau 1 mole dapat banyak ni haba dia, ni Q. 50.4 kilojoule ni Q. Okay, kalau if 1 mole dapat banyak ni, berapa untuk 0.05 mol daripada yang atas ni tadi? 0.025 mol. Kita buat perkadaran lah. So kita boleh darab dapat 1.26. Jelas Jelas Yang ni pun dia umpama macam ratio tadi. Macam ratio juga. Okay, cuma dia tak buat from definition lah. Ni macam ratio, dia terus kepada yang nilai data H. So kalau 1 mol banyak ni, berapa untuk 0.025? Okay, so dia sikit lah. Kalau 1 mol banyak ni, 0.05 lagi sikit lah. So kita dapat 1.26 kilojoule.
So kita dapat nilai Q. Okay. Kita dapat nilai Q. Boleh? Jelas? Jelas? Jelas ke? Jelas teacher. Jelas Okay. So kat sini, okay, cikgu ulang balik. Okay. So kalau yang tak nampak tadi, kejap cikgu ulang balik. Okay. So kita dah kira number of mole untuk lead to nitrate. This one lead to nitrate from the aqueous solution. Kita dapat 0.025 mole. So sini kalau sini 1 mole, sini 1 mole, sini 1 mole. So kalau 1 mole dapat 0.025, sini 0.025. 0.025. So sini pun kita kira akan dapat 0.025. Yang ni pun dia akan jadi 0.025. 0.025. Alright. Lead to sulfate. Mendakan ni tadi. So number of mole untuk mendakan this one untuk mendakan 0.025 mole. Precipitated tadi. So kalau 1 mole dapat banyak ni 0.025 untuk lead to sulfate PbSO4. Kita nak cari mendakan kan? So PbSO4 punya ni, PbSO4 punya ni dapat 1.26 kilojoule. So dapatlah jawapan untuk heat change. Haba yang dibebaskan. Okay. Ataupun perubahan haba dia. Jelas Okay, next. Okay, ataupun dia terus guna formula delta H equal to Q over N ni ataupun Q over X. Delta H dia ambil nilai ni. Okay, 50.4. Q nilai untuk yang kita cari Q. N tu number of mole untuk lead to sulfate. So kita terus dapat nilai Q. Boleh sebab Q sama dengan delta H darab N. So terus dapat nilai Q. Alright. Okay, next. Ni untuk C. Next. Dia suruh cari temperature change. Cari theta. Cari theta. Ya. Theta. Okay. So theta ni dia duduk dalam formula Q equal to MC theta. Q dah dapat tadi kan? Q dah ada, M boleh tahu, C boleh tahu. So cari theta. Okay. So Q tadi kita ambil 1260 joule. Dia mesti dalam unit joule Kalau dia bagi kilojoule, tukar jadi joule. Kemudian kita akan dapat cari theta. Pusing-pusingkan formula ni, kita dapat cari theta. Theta kita 3 degrees Celsius. And then construct energy level diagram for the reaction. Energy labelkan, kemudian sebab dia signs of negative exothermic, turun tangga. So tulis make sure tulis dekat tangga ni, tulis delta H tu berapa. Okay, dah. Write an ionic equation for the above reaction. Okay, so dia dah bagi formula penuh. Bukan formula. Equation penuh. Kita kena potong yang boleh dipotong. Okay, apa formula yang dia bagi tadi? PB NO32 plus K2SO4 nak panah PbSO4 plus 2KNO3. Baik. Mendakan dia dalam bentuk solid lah. This one memang tak boleh pecah lah. This one tak boleh pecah. Yang lain aqueous. Boleh pecah. Okay. So bila kita pecah, kita bukan potong-potong. Yang tinggal nanti cuma Pb2 plus SO42 minus. Kita dapat mendakan PbSO4. So this is ionic equation. Okay, F.
The experiment is repeated by using 50 centimeter cube of 0.5 mole per decimeter cube lactoethanoate and 50 centimeter cube of 0.5 mole per decimeter cube sodium sulfate solution. What is the change in temperature for the reaction? Explain your answer. Alright. So dia tukar eksperimen ni, dia ulang dengan lactoethanoate. Alright. So what is the change in temperature? Dia minta kita cari theta. Okay, explain your answer. Okay, so jawapannya 3 degrees Celsius. Kenapa? Because the precipitation of lactose sulfate only involve ions, Pb2 plus ion and SO4 2 minus ions. Okay, so untuk mendakan ni, bila dia tambahkan lactoethanoate dengan sodium sulfate, so still lagi lactoion dengan sulfate. Walaupun yang belakang dengan depan ni dah berubah, tapi bila kita potong-potong nanti, yang tinggal tindak balas ni hanya melibatkan ion Pb2 plus dengan ion sulfate untuk dapat mendakan. So still suhu sama 3 degrees Celsius. Why? Because the precipitation of lactose sulfate only involve lactoions and sulfate ions. Jelas Why is a plastic cup is used in this experiment? So plastic cup is a good heat insulator. Sama juga kita boleh guna jawapan lain to reduce heat loss to the surrounding. Alright. Kalau kita buat eksperimen kat mama, kita tak pakai plastic cup, kita pakai polystyrene cup. Okay, next. H. In another experiment where calcium chloride solution is reacted with sodium carbonate solution, the temperature of the mixture decreases. Salah tulis. Okay, the temperature change is recorded and data H is calculated. Write a balanced equation for the reaction above. So kita kena buat persamaan seimbang. Okay, antara calcium chloride with sodium carbonate. So jawapannya calcium chloride CaCl2. so kita dapat hasil dia, kita dapat calcium carbonate and sodium chloride. Alright, so kita balancekan lah. Okay, so dah balance, baru dapat 2 markah. Kalau satu markah kalau lupa nak balance. Satu markah lagi untuk balance. Okay. Construct energy level diagram for the reaction. Samalah. Kena ada energy level diagram. Energy dia paksili untuk tenaga. Kemudian mixture decrease. Okay. Ni decrease. Kalau decrease means endothermic reaction. Endothermic. Kalau endothermic means sign dia positif. So kalau positif kena naik tangga. Tanda salah ni. Positif. Okay. So this is product. Reactant. This is product. And then kita buat tanda data H. Positif 50.4 kJ per mole. Ada soalan setakat ni? Ada nak tanya? Tak ada. Sekarang berapa? 12. Kita patut berhenti pukul apa? Pukul 12. Kita patut berhenti 12 pukul 12 tadi. Okay. So untuk yang keempat nanti teacher share je lah jawapan dalam grup boleh? Boleh. Okay, kita Boleh teacher. Keep ke discard? Keep ke discard? Discard lah. Okay. Okay.
Sekejap. Ada berapa orang ni? Hari ni kurang pula. Ada 30 something lah, tak silap. 30 lebih. Don't save. Okay. So, kita berhenti setakat ni. Kalau ada apa-apa boleh PM lah. Yang ada PM semalam ada yang tak sempat jawab. Sorry yang busy sangat. Okay. Kita Thank you, start. teacher. Okay. Terima kasih kerana join kelas hari ni. Alright. Good luck. Thank you. Cepat guys. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Bye, teacher. Bye. Alright. Bye. Teacher nak Thank you, tanya. teacher. Alright. Tanya. Kelas saya tanya. Apa nak?